Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa wa kadzalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la adzabul akhirati asyaddu wa abqa. Dan demikianlah kami, yakni Allah, membalas orang yang melampaui batas dan tidak beriman kepada ayat-ayat keterangan Tuhannya. Nabi diutus, Al-Quran dibawa dan disampaikan, diterangkan serta dipelihara sampai akhir zaman, melihat kebenaran, enggan untuk menerima. Dan demi sesungguhnya azab akhirat itu lebih berat dan lebih kekal, yakni lebih dahsyat berbandingkan kepada hukuman dan di dunia. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum minal quruni yamshuna fi masakinihim inna fi dzalika laayatin liulil nuha. Adakah tersembunyi serta belum jelas lagi kepada mereka berapa banyak kami telah binasakan dari kaum-kaum yang terdahulu daripada mereka, sedang mereka sekarang berulang-alik melalui tempat-tempat tinggal kaum-kaum itu. Sesungguhnya pada yang demikian ada tanda-tanda untuk mengambil iktibar bagi orang-orang yang berakal fikiran. Allah memberikan akal untuk bertafakkur, Allah memberikan akal untuk bertadabbur, Allah memberikan akal supaya digunakan fungsi akal untuk berfikir. Seperti mana Allah memberikan mata untuk melihat, memberi telinga untuk mendengar. Dan tentunya dalam melihat kita akan membezakan yang mana patut dilihat, yang mana patut tak dilihat. Tentunya kita akan melihat kepada perkara yang indah. Bila mana nampak perkara-perkara yang menjijikkan, kita akan alihkan pandangan kita. Dengan begitu kita menggunakan mata ini kepada hal yang betul, yakni melihat yang baik dan juga mengalihkan pandangan daripada perkara yang tidak baik atau yang menjijikkan. Demikian juga telinga, kalau kita mendengar suara alunan yang indah, kita dengar. Kalau ada orang memekik atau menengking di telinga kita, maka kita alihkan pendengaran itu untuk tidak mahu mendengar. Atau kata-kata yang kotor, maka kita tak mahu mendengar. Dengan demikian kita pun juga membezakan apa yang patut kita dengar. Demikian juga pada anggota badan yang lainnya. Demikian juga pada akal. Mana patut kita berfikir dengan fikiran yang waras, dan mana yang patut kita tinggalkan karena tidak sesuai dengan akal sehat untuk menerima perkara-perkara yang tidak sehat. Jadi fungsi akal ini dengan anggota badan yang ada pada tubuh badan sama, hanya akal menjadi penentu kepada seluruh anggota badan yang ada. Akal menjadi hakim kepada mata untuk melihat mana yang baik, mana yang tidak. Akal akan menjadi hakim pada telinga, mana patut didengar, mana tak patut didengar. Akal menjadi hakim kepada hidung, menghidu mana yang wangi, mana yang bau busuk untuk ditinggalkan. Akal akan menjadi hakim kepada lidah, kepada tangan, kepada kaki, kepada kemaluan, kepada perut, sehingga akal ini menjadi hakim kepada seluruh anggota badan kita. Dan ianya adalah merupakan a'az, termulia diberikan oleh Allah kepada seseorang adalah akal fikiran. Inna fi dzalika la ayatin liulil nuha. Sesungguhnya pada yang demikian itu, yakni pada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala daripada diutusnya umat-umat yang terdahulu, apa yang berlaku kepada mereka yang beriman dan yang tak beriman, pada semua itu tanda-tanda kebesaran Allah untuk diambil iktibar oleh siapa? Liulin nuha, oleh orang yang berakal. Jadi yang tak berakal tak akan mengambil iktibar. Yang dimaksudkan tak berakal di sini bukan orang gila. Kalau orang gila, akalnya tak berfungsi. Orang gila, rufi'al qalam, diangkat pena Allah daripada mereka. Tapi ini adalah orang yang diberi akal bila tidak menggunakan akal pada tempatnya.
maka ianya adalah lebih tidak waras daripada orang yang tidak waras. La ilaha illallah. Alangkah ramainya di dunia ini orang diberi akal namun tidak menggunakan dengan betul akal fikirannya, sehingga enggan untuk menerima kebenaran yang begitu jelas difahami oleh akal fikiran mereka. Aw afalam yahdi lahum kama ahlakna min qablihim minal qurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulin nuha walawla kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Dan jika tidaklah kerana telah terdahulu kalimah Tuhanmu wahai Muhammad Rasulullah dan satu tempoh yang ditentukan, niscaya balasan jenayah mereka sudah semestinya berlaku. Yakni kalau bukan Allah Subhanahu wa taala menentukan waktu berlakunya hari kiamat, kalau bukan oleh kerana Allah sudah menentukan di dalam catatan yang tertulis dalam Lauhul Mahfuz bila azab itu akan turunkan, maka dengan segeralah bila berlaku maksiat kepada manusia, segera akan diturunkan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak diturunkan azab oleh Allah. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana Allah sudah meletakkan garis panduan, Allah sudah menentukan azab akan berlaku nanti di hari kiamat. Musibah yang akan diberikan oleh Allah sudah ada tanggalnya, masanya, ketentuannya, dan itu sudah komitmen atau undang-undang yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala ahdariha min dabbah walakin yu'akhiru ila ajalin musamma. Kalau Allah ingin menghukum kepada hamba-hambanya karena perbuatan dosa mereka dengan segera, maka Allah akan menghukumnya tanpa menunda-nunda. Namun Allah Subhanahu wa taala sudah menentukan bahwasanya azab akan berlaku pada masa ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala.